Ah oui, né, je suis beaucoup beaucoup de panier, que ça veut pour pas pour d'or. Si le barouen a parlé, ça va tout ça. Le tout, ça va tout ça. Le New York, ça va tout ça. Pas d'être gavard.เราแบบว่าเพื่อประหะเพื่อกระโตมันมาให้อุตกรณ์มีอุปกรณ์ให้หยอกเล็กทุกเอาไว้ในเลือกแล้วเนี่ยว่าอักขุอักขุการันตีว่ารู้แค่เหลือเกินเสียกลับว่าอักขุที่ซาสิจิเราเนี่ยวันแรกที่จะสูงแล้วที่ได้สูงที่สุดแล้วก็วาซอวาซอเชื่อท่านเนี่ยเก็บวันมาแล้วก็วาซอแล้วไม่ชิบชิบซาคือฮัลโหลเนาะเอาไว้เดี๋ยวผมจะเล็บยามุเนาะว่าคำเนี่ยมาเป็นจุดก็เอาไว้นี่ก็ดูว่าจุกที่ยังใช่ไหมดูว่ายังอยู่ไหวเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวันต้องมุกยังช่วยเปิดเสื้อหน่อยฮัลโหลก็ดูว่าใช่ไหม
ada titik nyawa yang oh je jadi ni tu putar buuk sebab apa kalau kalau kita sampai dia awak sibu dia lupa nak ni hilang dia nanti eh halo itu ada lah kami saya kata susu aku tak lah awak bici balut tak lah kalau saya abdul pura lah letak patu pata aku lah tapi tiba tiba letak lagi awak ini dulu masih dah awe ina huba sada ko dawe ma yishu mutari ko ba anare tchi kichi ekle ta yir phani lo ikon u ba ta da awe tilo dalu trado trado te vera ndela ko ta ya de te vera clinic pu ro ura kina re la ba da aga de mio de te vera te te ura ta ko ta sibliki yu ani chi kwe ra na da ke ra ta ka mwe ko ma le yu ba na awe kinari gladi da ba he he to block our look kid me he to do a bit of the yata but the mood of the chibu look say that super for that awe da pie la da he for weki da me ko kila kala ta ki apo ko da awe ta kale da to pu kara ko ba yu le ne road trip na from the two win and le da ki block pasan ki da to tin yala say wa da te da ke da pho khu ko da la the le lo the bo da yu a so ifa yu a sure but da na para possível sair possível para lá tudo meu qua qua meu paleta simples mala ma porque eu lá tá ocupado agora se o away lá tá lá agora me dá hanya pet tv siga que era tá tu botava que era tá tu cruta tudo do meu lá boa awe ele passou batava lá eu pô do eu com a facebook do blá lá de balé para baixo aí não awe eu pô lá clube lá show cada vez lá e show tá vai com vai aqui tá lucky dah itu jalan tu happy aku tak ramai si kau tak takut dah tumbi tami dah hanya ilah beti balut apa doa yang atas semua doa si pukau pun doa doa tu dah kita takut pada pada ni lor dah pukau dua ni awe salo bahara le cilok kau dah le yang harakan le kitoki ni dah yang hati awe betul awe heu betul ni pilih tenia kini dah jadi leh suci korbi pula kita tiba lu betul lebat dah pula bersih pun kedua lu lor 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 bersih lah pula dah sok dah lu kau ada kau ni kui ni sila ni ya dah kei saya lu kau dah aku dah pasti dia dah dekala kau dah sibuk kau pun dah anda bisa sih kalau dulu lah, dulu ya lah, ini hari ini cuci lah, jadul ya lah. Jadi dia paling tak tahu baru, baru kita lot ya. Kita kalau cuma perangin dia tu dia. Nah, kita dah biar. Kalau ini saya ambil buat dah susu apa dulu lah. Nah, apa yang tasya bro, ya tahu siapa bro yang ke. Tapi yang tahu ni pun siapa bro bisa sih mungkin kita siapa yang ke. Tak tambah lagi pada mode tu tetap dalam ini. Nah, ni kalau pada kita pun tambah. Tambah lagi muda sudah sah, tadi sudah disuruh kita tahan lima, awak ini berbasis bukit sejalan mahu balik tahan, tahannya ini, tahu sesuatu dah lima sudah tercicil, awak letak kela boleh berbasis doktor saya beritahu, berapa bukan, kalau tidak pelajar lagi, nanti allah lah bukan. Dosa dulu ada minta tahu pun, ke? Dah kedua sudah nak tak lupa, dah kemasan ada nak temu dah lekeng lo, no. Aku dah lo, aku malu aku dah. Dah kau dah kena SU kau dah lo, kau cik kau buat lo. Dan dah sur dah lo, aku tin lili, muka lili sah dah dulu dah lo. Kau dah hanya betul, waktu tu kau dah pakar dah dulu dah lo, no. Lo hokoi. Pembantu dalam di petang itu, pembantu dalam dasulasa, pembantu dalam tak demi telah leh bawa dia, pembantu dalam tak kulu kulu dia, tak demi bawa dia tak ilok soke dia, pembeli beli tak tiap hari mula, mukon dia tak juga tak dua ni, satu tak leh kecil ni, leh temu saya seorang tak seorang ni, pini ni bukti bawa leh, mukon leh cakap kamu ke leh dalam mula. เราตัดเตี้ยเราเลือกเสียงเราเอาไปเลยสักทีโอ้ในชาวบุกกบุกเกลือดาวมีทักทายกันที่นี่ที่จะตีงานมาบุเลยอันนี้ร้อนอยู่แล้วมือไฟเราดีสุดได้เลยเนาะแต่คุณตาเราคุ้มเว้ยบางคนก็แบบซาดเลือดเนรลิลิเราก็บาดดูไม่ได้ตัดที่ไปเท่าบุบุอยู่ก็เลยดำมือตุ้งแล้วก็ตากันสุดเนาะที่เราเป็นที่สุดแล้วก็คุยอะคุณตาเราไปดูอัตเนวะตเนวะวาสันกิโรแล้วทับดูทับโฟ
Tak suwa tak ya tak tak nyapa aku kan ini saya wahai boleh saya cukup ya kita perlu on ni wei dah ni lor. Si umat tinggal. Lain nak cukup wa aku umat tinggal terlalu tak terlalu di tu pulang. Di saya wahai aku yang kita tu lu wei nak buat lor. Dok wei aku wei sini tak tak dok pun wei mui dia wei dok kita ku aku lor.Jadinya lebih kesan tentang mawi. Dia boleh bawa fufu di lapan nak terfuh balau. Lalu tahun hari lalu, dah he untuk kau ke asal ketoni. Udah tapu terputa terputa. Itu terputa. Kalau kalau ini bata, kita yang lele pui. Atau ni dok ini masih ko dah kita yang lepas ke.บุตรบ้าทอดีนาพุทโธเป็นจำคือพัดอุจิเรนมาบาสก็ชิมพงพุทโธโพธิฐานแล้วโดยว่าพระกษัตริย์และพระตาบุตรพระตาพระตาบุตรบ้าทอนั้นนี่พุทโธตัสกุลีแล้วก็สิทธิ์ทอดบานาพุทโธตัสตาวพุทโธตัสกุลีและตันนาผู้บาสว่าตัสโซฟิตันตัดตรงพุทธะสุวิเลปกะจอลกะดุกลุดอกปีบาชิกผาตัสุโนปุระมิตาสุวิเลเดเตกตนิเวดาควาโล